Raikal, cuba tiru gaya Pak Su Hairi dalam Strawberry Gogos. Oh, bukan. Bekerja keras. Kau tak awak dah. Dah janji dia akan cuti. Tapi kenapa awak bekerja dia? Ha? Mana budak-budak tu? Saya budak-budak tu. Eh, tapi kerja saya kerja ni memang penting tau. Tapi tak adalah saya cakap yang kerja ni lagi penting dari budak-budak ni. Tapi ni penting juga. Breakfast. Ah, rambut awak macam strawberry lah. Aduh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Saksikan Strawberry Kempok. Hello, Gogos. Langgan cinti ni. Ya, di Astro First Exclusive Saturday 480. Ah, tengoklah cinti ni. Ya, 26 November ini tau.